Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Saya Dr. Nurkatina binti Muhammad, merupakan pensyarah kanan dari College University Islam Perlis. Dan hari ini saya akan membentangkan satu kertas yang bertajuk Penerokaan Tahap Kefahaman Pendidikan Keusahawanan dalam Kalangan Pelajar Sekolah Menengah di Negeri Perlis. Okey, saya kenalkan ini merupakan kumpulan penyelidik iaitu diketuai oleh saya sendiri dan juga ahli penyelidik adalah Puan Noor Muswira Muhammad dan juga Dr. Farah Mastura. Untuk makluman semua, kami ingin menzahirkan penghargaan kepada Faizuddin Center of Education Excellence, yang mana SCOEE inilah yang menaja sepenuhnya geram penyelidikan kami pada kali ini. Okey, sedikit pengenalan. Okey, umum kita tahu bahawa kajian yang berkenaan dengan keusahawanan sangat-sangat giat dilakukan dan juga telah pun ada bermacam-macam dapatan dan juga hasil lah. Namun apabila kita membuat desktop searching yang mana kajian terhadap kefahaman pendidikan keusahawannya di kalangan pelajar-pelajar sekolah menengah itu sangat-sangat kuranglah. Jadinya pihak penyelidik kali ini kajian ini mempunyai dua objektif kajian. Yang pertama, untuk mengenal pasti tahap kefahaman pendidikan keusahawannya di kalangan pelajar-pelajar sekolah menengah di Perlis. Yang kedua, mengkaji faktor luaran yang memberi kesan terhadap kefahaman pendidikan keusahawanan dalam kalangan pelajar sekolah menengah di Perlis itu. Okey, dan untuk skop kajian, kajian ini melibatkan 22 buah sekolah menengah kebangsaan di Perlis, yang mana 22 buah ini yang menawarkan subjek-subjek yang berusulkan keusahawanan seperti perakaunan dan juga perniagaan. Okey, jadual yang ditunjukkan ini merupakan profiling pelajar-pelajar ataupun responden yang mengambil bahagian dalam penyelidikan ini, yang mana kesemua responden adalah seramai 266 orang dan terdiri daripada 22 buah sekolah di Okey, seterusnya kita lihat kepada pecahan keterlibatan responden dalam bengkel dan kursus keusahawanan di luar kelas, dan juga pecahan responden yang menjalankan aktiviti perniagaan sendiri dalam skala yang kecil. Jika dilihat daripada carta pie ini, didapati 16% menjalankan perniagaan sendiri, yang mana ini membuktikan bahawa pelajar-pelajar sekolah menengah menjadikan aktiviti ataupun menterjemahkan pendidikan keusahawanan itu kepada gelagat sebenar, yang mana sebanyak 16% melaksanakan aktiviti perniagaan sendiri. Seterusnya, refleksi mempelajari ilmu keusahawanan, yang mana lebih daripada separuh ataupun lebih daripada majoriti pelajar menunjukkan keputusan bahawa mereka ini gembira dalam mempelajari pendidikan keusahawanan tersebut. Okey, seterusnya analisa min dan ujian korelasi terhadap kefahaman pendidikan keusahawanan, yang mana berdasarkan jadual ini kita dapati bahawa lebih daripada separuh ataupun majoriti pelajar menyatakan mereka ini faham berkenaan dengan pendidikan keusahawanan yang mereka pelajari di sekolah itu sendiri, dan juga mereka tahu sebagai kesimpulan, dapatan yang diperoleh menjawab kepada kedua-dua objektif kajian, yang mana objektif pertama adalah untuk mengenal pasti tahap kefahaman pendidikan keusahawanan di kalangan pelajar sekolah menengah, yang mana dapatan yang diperoleh adalah lebih daripada majoriti pelajar faham berkenaan dengan apa yang mereka belajar di dalam
kelas berkenaan dengan pendidikan tersebut. Dan dalam masa yang sama, mereka ini juga faham ataupun mereka ini setuju bahawa faktor ibu bapa, rakan-rakan dan juga saudara memainkan peranan penting, termasuklah platform media sosial, yang mana faktor-faktor ini yang boleh mempengaruhi mereka untuk menceburi bidang perniagaan. Tetapi mereka ada juga kegusaran berkenaan dengan ibu, terutamanya dalam aspek ibu bapa menggalakkan. Okay, sekian, terima kasih. Assalamualaikum.